Assalamualaikum. Yuhu yuhu yuhu. Alright. Okey, hari ini saya nak berkongsi tentang tiga perkara seorang dropship perlu tahu. Ini lebih kepada uh, cadangan dan pandangan berdasarkan sedikit pengalaman yang saya ada lah. Okey. Uh, perkara pertama uh, yang saya nak kongsikan adalah saya mencadangkan lah uh, rakan-rakan untuk menjual dua atau tiga jenis produk yang sama market audience. Uh, contohnya, tuan-tuan uh, selain daripada tudung sekolah Boleh juga jual baju kanak-kanak uh, Permainan kanak-kanak, produk penjagaan kanak-kanak Tudung dewasa uh, dan sebagainya Contohnya, uh, kita jual tudung sekolah Kalau kita jual baju kanak-kanak uh, Pelanggan yang sama juga boleh kita upsell untuk membeli tudung sekolah kita Market audience yang berbeza maksudnya Contoh kita jual tudung sekolah Lepas tu produk yang kedua kita jual tayar basikal. Ha, jadi market segmen yang jauh dan susah untuk kita upsell lah. Ha, lagi satu apabila kita ada dua atau tiga jenis produk insya ha, insyaAllah pendapatan kita akan lebih. Ha, contohnya macam tudung sekolah peak time kita hujung tahun. Ha, walaupun Alhamdulillah di luar musim hujung tahun pun masih ada permintaan. Cumanya apabila kita ada dua atau tiga jenis produk lain mudah-mudahan lebih banyaklah pendapatan harian kita insyaallah namun saya tak mencadangkan kalau jual lebih daripada tiga jenis produklah um, nak buat satu fokus satu pun tiada masalah tapi kalau ada masa lapang sikit mungkin boleh cuba dua ataupun tiga jenis produk dari pembekal-pembekal yang berasinganlah uh, tapi kalau boleh jangan lebih daripada empat, lima dan enam tu Kira, kalau boleh cuba elakkan sebab bila terlalu banyak kita akan loss of focus. Ha, jadi dua, tiga, tiga maksimum lah. 3 ha, tiga maksimum kita cari, kita survey produk-produk mana yang market audience dia di kalangan mak-mak yang ada anak perempuan kalau boleh. Kalau contoh kita jual jubah kanak-kanak perempuan, lagi cantik. Confirm-confirm mak dia ada anak perempuan sampai hujung tahun ataupun bila-bila ha, masa kita boleh upsell pula tudung sekolah kepada dia. Sebab apa? Apabila pelanggan dah pernah membeli contohnya baju jubah kanak-kanak dari perempuan daripada kita, kebarangkalian untuk dia membeli produk lain daripada kita tu tinggi sebab dia dah yakin, dia dah percaya dengan kita, dia dah pernah buat bisnes dengan kita. Jadi kita mudah nak convert dia menjadi pelanggan semula. Kenapa kalau kita boleh jual 2-3 barang kepada orang yang sama, kita tak nak buat begitu. Uh, salah satu cara macam mana kita nak upsell kepada mereka adalah contohnya kita jual baju jubah kanak-kanak. Jadi dalam bungkusan jubah tu kita masukkan contoh flyers. Uh, contohnya tengok flyers. Kan tudung comel kita ada flyers kan. Uh, kita ada flyers. Uh, flyers flyer tudung sekolah. Jadi setiap bungkusan tu kita masukkan flyers juga. Uh, contohnya kepada uh, orang yang membeli permainan kanak-kanak kita masukkan juga flyers kita. Uh, jadi hu moga-moga hujung tahun dia tengok oh Selain daripada jual jubah kanak-kanak, uh, -kanak, Puan Siti Aminah ni pun dia menjual juga tudung sekolah. kalau macam tu aku beli daripada dia lah. Lagi lebih mudah. A trusted seller dah pernah berurusan sebelum ni. Uh, faham eh? Sebab tudung sekolah ni dia produk keperluan. Kalau dia ada anak-anak beli jubah, beli jubah, insya Allah satu hari nanti dia memang akan memerlukan tudung sekolah. Dan dekat mana lagi dia nak beli kalau dia dah kenal kita sebagai penjual tudung sekolah. Uh, insya InsyaAllah. Yang seterusnya kenapa saya sangat sarankan untuk rakan-rakan join. Uh, jual juga produk-produk lain sebab rakan-rakan boleh sedut. Uh, sedut ilmu-ilmu marketing yang mungkin dari pembekal-pembekal lain juga. Selain daripada tudung sekolah, mungkin mereka juga ada kongsi kan. Ilmu-ilmu, uh, marketing dan sebagainya. Kita boleh tambah ilmu. Saya daripada, daripada tudung mungkin daripada pembekal A, pembekal B mereka juga ada program-program perkongsian ilmu dan kita boleh tambah ilmu. Secara tak langsung kita pun akan jumpa lebih ramai kawan-kawan yang dalam bidang yang sama iaitu dropship. dan secara tak langsung, ini yang nak cakap ni. Boleh kita jemput mereka untuk join juga jadi rakan dropship tudung si comel di bawah anda. Jadi mereka daftar, anda boleh bagi link daftar, mereka daftar, duduk di bawah anda dan apabila mereka duduk di bawah anda, apabila mereka buat sale anda pun akan dapat komision Tambah-tambah kalau dapat leader Oh lagi cantik Itu antara-antara kenapa saya sangat sarankan Anda join juga Program-program daripada doksi yang lain Okay seterusnya Ini perkara perkara yang sangat penting lah Dan kebanyakan kita selalu terlepas pandang Untuk kumpul database pelanggan sebanyak mungkin Sebab apa? Sebab Tak kisahlah pelanggan tu dia pernah membeli dari kita ataupun dia tak pernah membeli dari kita, dia pernah bertanya saja, kita boleh kumpul, save nombor telefon aa, mereka di dalam sama ada Excel, dalam Google Contact ataupun Google Sheet. Aa, simpan dan asingkan. Contoh kita boleh asingkan nama dia. Aa, dia ni pelanggan kita pernah membeli dari kita. Ha, buat satu senarai. Maksud dia, dia pun potensi tinggi untuk membeli. Yang kedua ni orang yang hanya pernah hubung saja tapi tak close sale asingkan satu tempat. InsyaAllah kita boleh gunakan strategi uh, nurturing untuk yang belum pernah beli ni kita boleh guna nurturing. Adalah strategi dia. Itu kita cerita dalam video-video yang lain lah. Uh, okay. Uh, jadi saya sangat sarankan untuk kumpul database. Bermula daripada hari pertama anda menjadi dropship, simpan database sama ada dia pelanggan ataupun bukan pelanggan. Uh, okay. Uh, kita boleh simpan di Excel. Excel ni Microsoft Excel lah. Kita copy nama dia, nombor telefon dia, simpan banyak-banyak Ataupun aa, kita boleh save apabila orang whatsapp kita Kita save nama dia, tanya nama dia dulu Puan nama apa? Aminah, okey Aminah Aminah save, lepas tu bila kita save kan dia ada tanya email kan aa, Kita masukkan email kita dan Nanti kita masukkan email kita, kita akan nampak senarai Nombor telefon, nombor telefon yang kita dah save kat email kita aa, Nanti kita boleh download dan kita boleh buat blast Blast whatsapp, blast SMS dan sebagainya untuk kita Ha, promosi kan dan juga bertanya kabar dan sebagainya. Antara yang saya sarankan adalah Google Sheet lah. Lebih mudah nak access di mana-mana pun kita boleh tengok database kita. Okey. So jangan lupa simpan database hari pertama. Ha, hari pertama pelanggan, customer pertama, WhatsApp pertama simpan. Asingkan dia, tulis nama dia. Contoh pelanggan Aminah. Ha, ni bukan uh, prospek. Maksud dia dia tak membeli dia cuma bertanya prospek aminah macam dan sebagainya. Ah ha, itu kita akan kongsikan strategi-strategi di konsep-konsep yang lah Okey seterusnya kita ni dropship ni sebenarnya core kita core atau keutamaan kita adalah untuk dan Kita bukan nak kena fikir tentang nak blue nak nak hasilkan produk, nak cari material, produk reject, produk rosak, produk expired dan sebagainya. Kita tak payah fikir kualiti dan sebagainya. Kita hanya fikir marketing dan selling. Macam mana nak buat marketing? Ilmu-ilmu tu kadang-kadang habis -kadang bila kita join dropship, kita tak fikir pasal nak belajar ilmu-ilmu ni. Kita belajar, kita fikir ambil gambar, ambil ambil copywriting, kita share, share, share. Lepas tu tunggu ada orang beli. Ha, sebenarnya sebagai dropship kita kena berusaha untuk tambah ilmu marketing dan sales ini je ilmu yang kita patut fokus kalau jadi dropship tak fokus mencari ilmu online marketing ni aa, memang susahlah ada yang ramai yang tanya cik Syah saya tak pandailah agak-agak tanya soalan tu kat saya apa saya akan jawab apa lagi kalau kita boleh buat saya, kalau kita rasa kita tak pandai belajar itu je itu je resipi dia tak ada Ni saya akan cakap, okey puan, puan nak pandai, senang je. Minum air jampi ni puan akan pandai. Tak ada. Pelajar, Google. Google dekat Google tu, marketing, panduan marketing semasa. Macam-macam ha, ada. Kita explore. Kita explore lebih banyak strategi marketing. Saban tahun akan keluar new strategi-strategi. Kita explore. Kita jadi expert. Ha, jangan tak payah fokus nak macam mana nak hasilkan produk. Sebab kalau kita terlalu banyak fikir, kita tak ada fokus. Ha, kita fokus kepada ilmu marketing. Dan kalau kita betul-betul nak berjaya, kalau sekadar main-main saja okeylah. Tapi kalau betul-betul nak berjaya dalam berniaga secara dropship ni, untuk buat marketing ni nak tak nak macam mana pun kita kena belajar tentang uh, paid ads. Maksud dia buat iklan berbayar. Contohnya Facebook, Instagram, TikTok, Google Ads, semua yang berbayar. Kalau sekadar buat posting biasa saja boleh tapi takut lama-lama kita akan rasa kecewa sebab nak dapat sale tu, terus terang kalau saya sendiri pun posting-posting biasa tanpa buat ads, tanpa bayar sikit RM3, RM4 untuk ads Memang tak jalan iklan ha, Boleh lah hanya untuk awareness ha, Boleh, cumanya kalau kita nak betul-betul berjaya buat sale yang banyak Contoh macam ada few DS kita yang boleh buat sale RM5,000, RM7,000 sehari RM80,000 sebulan semua buat ads Shopee ads Lazada ads semua ads berbayar. Macam mana? Kena belajar. Antara benda yang saya sangat sarankan kepada rakan-rakan iaitu belajar Facebook, Instagram, TikTok, Google Ads, Shopee Ads, Lazada Ads. Lepas tu belajar tentang SMS and WhatsApp marketing. Ini nak tak nak kena belajar macam mana nak guna uh, broadcast tools. Uh, banyak ya lah yang percuma ada berbayar ada email marketing pun boleh belajar. Database marketing ni antara yang paling penting. Yang sebelum ni saya cerita tentang simpan database kan. Jadi database bukan simpan saja. Lepas tu kita broker pula. Bukan. Kita ada ada teknik-teknik dia which is ada soft apa, ada nurturing. Bukan terus tiba-tiba dapat nombor telefon dia, terus pulak iklan dia. Tak. Kita kena nurture dia. Mungkin ucap dia selamat ada jadi ataupun dan sebagainya, itulah cara itu nanti kita cerita pada video selanjutnya uh, okay. no. ha, Kalau cerita panjang, okay Live, nombor 5 live Kalau mau tengok nombor 5 live ni sangat powerful Sebab kita kena faham Zaman sekarang ni orang nak pergi ke kedai, ke kedai, kedai, ke kedai Untuk membeli belah ni Untuk memilih satu produk ni susahlah Jauh, parking lagi dan sebagainya Jadi apabila orang nak beli di live ni Orang nak tengok produk tu secara live Orang nak tengok manusia di depan dia pegang produk tu tunjuk pada dia produk tu. Ah ha, kadang orang dah nak tengok gambar banner ini boleh gambar-gambar photoshoot ni orang tak nak, orang nak tengok gambar gambar real. Ha, jadi bila buat live tu kita boleh tunjuk warna-warna real macam tu. Saya ada satu ha, ada ramailah ha, rakan dropship tudung sejomon kita, tapi ada satu ni dia dia orang kata kita boleh kata dia ha, pada saya powerful Uh, memang dia punya uh, live dia semalam baru suami dia datang semalam tu dua hari lepas suami dia datang ambil stok lagi beli stok lagi dicita sehari boleh dapat dalam 100, 170 bungkus pos uh, 170 ke 70 saya rasa 170 bungkus sehari 5 6000 dia uh, so dia terkejut uh, sehari tengok sales, sehari RM5,000 5 ribu terkejut dia. Alhamdulillah dia memang rajin buat buat live lah. Orang-orang uh, biasa saja mungkin kita uh, malu awal-awal kita malu nak nak live. Tapi sebenarnya kita je nak fikir malu orang tak fikir pun pasal kita. Ha, kita buka je kamera tu kita live je kita sembang dia apa kita nak. Orang pun tak kisah kita kadang-kadang fikir sangat apa orang fikir pasal kita. Sebenarnya kita tak payah fikir kita je live. Niat kita rilai ta'ala kita nak promote produk ni. Kita nak ceritakan pada audience, prospek kita tentang produk ni secara detail macam mana meregang ataupun uh, material on point dia masuk dia macam mana dan sebagainya ha, jadi customer bila nampak live tu dia lebih confident lah insyaAllah ha, okay? jadi bolehlah cuba-cuba belajar buat live jangan malu buat live ni anggapnya kita cakap dekat kamera tu tak ada orang tengok ha, kita cakap seorang-seorang lah ha, jadi kita tak malu kadang-kadang kita overthinking kita fikir apalah orang ni fikir pasal aku orang oh, malu orang lah ni tak payah fikir apa-apa. Buat saja. Okey. saya rasa itu saja perkongsian saya pada hari ini. Tiga perkara. Perkara pertama, kalau boleh. Kalau boleh, tambah produk. Dua atau tiga cukup. Maksimum tiga. supaya lebih banyak potensi untuk kita jana pendapatan. dan kita boleh upsell pula produk lain kepada pelanggan yang sama. jadi, boleh tambah pendapatan lah. Yang kedua, kita simpan database. Kena simpan database. Saya tahu ada yang ada yang tak simpan database pelanggan-pelanggan yang pernah bertanya lepas tu biar saja tak tanya nama dia tak save nama dia rugi-rugi. Okey, yang ketiga, fokus pada core kita iaitu online marketing dan advertising ha, dan sale. Ha, itu core sebagai seorang dropship jangan lupa ha, kena belajar. Nak tak nak kena belajar. Kalau rasa malas saya nak belajar, hmm ikutlah. Ah <laughs> ha, okey, saya tak nak panjang-panjang, saya rasa itu saja apa perkongsian saya pada hari ini insyaallah kita akan kongsi lagi lebih banyak video-video uh, panduan-panduan secara teknikal juga uh, di video siri yang akan datang insyaallah uh, dan uh, saya doakan semoga kita sama-sama berjaya kita buat opsi. impian saya nak ramai orang yang duduk di rumah sambil melihat anak di membesar di hadapan mata boleh jana pendapatan secara online uh, office di rumah uh, office di rumah anak tidur boleh start jawab-jawab dan sebagainya Okey tak perlulah nak pergi office lah dan sebagainya biarlah husband kita yang pergi. Ah kita duduk rumah jaga anak same time sambil-sambil kita boleh buat online marketing. Okey itu saja. insyaallah jumpa lagi di video seterusnya. Bye bye.